Timbalan Perdana Menteri Qatar merangkap Menteri Luar Qatar Sheikh Mohammed Abdul Rahman Jassim Al Thani berangkat pulang selepas mengadakan lawatan kerja 2 hari ke Malaysia. Pesawat khas yang membawa beliau berlepas kira-kira pukul 7.30 malam tadi dari Kompleks Bunga Raya Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur. Siang tadi, Sheikh Mohammed Abdul Rahman mengadakan kunjungan hormat ke atas Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Negara. Mengucapkan selamat pulang ialah Wakil Pegawai Kanan Kerajaan dan Kedutaan Qatar di Malaysia.